Kementerian Komunikasi dan Multimedia bercadang agar semua perpustakaan awam negara dan negeri menjalankan kajian untuk mencari kaedah terbaik menggalakkan generasi baharu minat membaca. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM sedia membantu perpustakaan awam bagi memudahkan maklumat atau kandungan dalam buku cetak kepada ibu. Ketika ini, generasi baharu kurang minat membaca di perpustakaan disebabkan kemunculan gadget yang lebih diminati golongan berkenaan. Dan Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Sri Jalani Johari berkata, ketika ini banyak lambakan buku bacaan yang dihasilkan penulis terkenal mempunyai maklumat berkualiti tetapi kurang dimanfaatkan. Internet of Things, semuanya dalam bentuk era digital. Jadi kita harus bersedia dari sekarang. Bukan apabila benda tu sampai, baru kita nak buat. Jadi harapan saya agar satu kaedah boleh kita buat bagaimana kita nak transfer dokumen ataupun maklumat tersebut dalam bentuk digital. Datuk Jalani yang juga Ahli Parlimen Hulu Terengganu menyatakan demikian kepada media selepas merasmikan program Jalinan Kasih Tautan Budi Komuniti Orang Asli Sungai Berua. Dalam perkembangan lain, Datuk Sri Jalani menjelaskan liputan dan capaian internet di pusat daerah mengundi PDM di seluruh negara harus berada dalam keadaan siap siaga menjelang pilihan raya umum ke-14. Ini kerana SKMM tidak mahu berlaku sebarang masalah komunikasi sepanjang kempen PRU 14 nanti.